Oke, selamat datang saya ucapkan pada semua Ibu Bapak. SK62 untuk sesi Ibu Bapak murid tahun 1, SK62 untuk sesi 2021. Jadi hari ini saya akan menyampaikan satu taklimat berkaitan dengan Standard Operational Procedure untuk pembukaan semula sekolah ataupun secara bersemuka. Jadi saya akan sampaikan sedikit pengetahuan ataupun makluman kepada Ibu Bapak tentang perjalanan murid di sekolah, panjang masa dia berada di sekolah, dan supaya Ibu Bapak tahu apa yang kita sediakan di sekolah untuk coba mengelakkan penularan pandemik COVID-19. Dan saya minta supaya Ibu Bapak memberikan perhatian. Oke. Saya akan menyampaikan taklimat Standard Operational Procedure pembukaan sekolah pada Ibu Bapak. Jadi untuk SOP ini saya ambil daripada SOP ataupun garis panduan pengurusan pembukaan semula sekolah yang disampaikan oleh KPM ataupun Kementerian Pendidikan Malaysia. Oke. SOP pembukaan sekolah ataupun tentang penjagaan pandemik COVID-19 ini bermula sebaik saja murid sampai di kawasan sekolah. Oke, apabila murid sampai di kawasan sekolah, mereka akan terus menjalani pemeriksaan suhu di pintu pagar sekolah. Oke. Dan jika suhu murid adalah 37,4 ke bawah, maknanya normal. Jadi murid itu akan dibenarkan masuk ke kawasan sekolah untuk meneruskan pembelajaran. Tapi jika murid mencatatkan bacaan suhu 37,5 atau ke atas, murid itu akan kemungkinan tidak dibenarkan masuk dalam kawasan sekolah. Tetapi kita akan berikan dia masa rehat selama beberapa menit, kemudian kita akan periksa semula. Jika suhunya masih melebihi 37,4 ataupun 37,5 ke atas, setelah 3 kali bacaan, murid tidak dibenarkan masuk ke dalam, dan Ibu Bapak akan mengambil anak mereka ataupun murid tersebut untuk tindakan selanjutnya. Terusnya, apabila murid berada di dalam kawasan sekolah, suhu akan direkodkan dan menggunakan QR code. QR code yang seperti kita sediakanlah untuk setiap murid. Jadi setelah mereka diambil ataupun direkod suhu, mereka akan terus bergerak ke kelas. Tetapi sebelum masuk ke kelas, mereka harus melalui sinki untuk kebersihan diri. Di sini mereka akan basuh tangan dengan menggunakan sabun cecair yang digunakan sebelum masuk ke kelas melalui laluan yang telah disediakan. Jadi, ini adalah pegawai pendidikan daerah yang datang untuk melihat SOP yang kita telah sediakanlah. Dan RMT ataupun makanan minuman murid untuk semasa berada di sekolah ada beberapa cara. Yang pertama, RMT dibekalkan seperti biasa, di mana makanan akan diantar ke kelas. Kemudian untuk pilihan makanan, yang pertama boleh beli makanan di kantin yang dibuat secara pesanan. Berdasarkan menu dari kantin, dan makanan itu akan dihantar ke kelas. Jadi pilihan makanan yang pertama ialah makanan dari kantin yang dibuat secara pesanan. Awal pagi kita akan buat pesanan, hantar pesanan itu ke kantin, dan pada masa rehat dia akan diantar ke kelas supaya murid boleh makan. Dan yang kedua, murid digalakkan membawa bekal dari rumah. Bawa bekalan dari rumah sendiri. Kemudian yang ketiga, pembelian makanan dari premis makanan selain daripada kantin. Itu kemungkinan ada kedai-kedai makan di luar
di luar kawasan sekolah sebelum masuk sekolah, boleh juga beli makanan dari sana, tetapi itu adalah di bawah tanggung jawab ibu bapak masing-masing. Jadi pilihan makanan ada 3, satu di kantin, yang kedua bekal dari rumah, dan yang ketiga pembelian makanan daripada premis makanan selain daripada kantin. Dan ini adalah contoh menu ataupun borang pesanan yang kita disediakan oleh kantin sekolah, dan murid tik saja makanan yang dia mau dan sediakan bayaran dia, dan akan diantar ke kelas. Ini adalah pesanan murid yang akan diantar ke kelas lah, yang disediakan oleh kantin sekolah. Oke, murid makan di dalam kelas masing-masing. Maknanya murid disebabkan oleh kantin tidak dibuka untuk semua kaki tangan sekolah, maka murid makan di dalam kelasnya. Jadi kita sedaya upaya untuk coba mengurangkan pergerakan murid sepanjang mereka berada di sekolah. Dan kalau boleh mereka hanya duduk saja di tempat masing-masing dari mulai pembelajaran sehingga tamat, kecuali mereka ke tandas lah. Oke. Oke, ini adalah contoh yang kedua, murid makan di dalam kelas. Oke, tandas semasa pengajaran dan pembelajaran, murid boleh keluar ke tandas, tetapi keluar secara bergilir. Oke, dan kita tidak benarkan penggunaan kad keluar masuk kelas, sebab kita mau mengelakkan murid daripada bertukar tangan sesuatu benda itu, contohnya kad kebenaran keluar itu. Dan pada masa rehat pula murid dipantau oleh guru yang bertugas apabila mereka ke tandas. Jika tandas itu ada 4 bilik, hanya 4 orang murid yang akan masuk di dalam tandas dalam satu masa. Okay? Jadi mereka dipantau oleh guru yang bertugas pada masa itu. Sebelum pulang, sanitasi kelas akan diadakan, dan sanitasi kelas ini dilakukan pada masa akhir oleh guru dengan dibantu oleh semua murid. Okay? Jadi murid-murid digalakkan untuk membawa kain lap sendiri dari rumah. Mereka akan lap meja masing-masing dan bersedia untuk pulang ke rumah lah. Kemudian apabila mereka keluar kelas, mereka akan berbaris di luar mengikut giliran kelas masing-masing dan terus keluar dari kawasan sekolah dan disambut oleh ibu bapa. Jadi sebelum masa pulang ini mereka sanitasi kelas dulu, kemudian mereka akan berbaris di luar dengan penjarakan fisikal, dan mereka akan keluar ke kelas mengikut giliran kelas masing-masing. Dan apabila mereka berada di kawasan ataupun di kawasan pagar, ibu bapak seharusnya terus menyambut mereka dan bawa pulang. Oke, jadi untuk makluman, sepanjang laluan murid keluar daripada kawasan sekolah ke pintu pagar sekolah, mereka akan diawasi oleh guru-guru yang bertugas. Dan bagi ibu bapak yang masih belum atau tidak mau hantar anak ke sekolah, mungkin karena masih risau ataupun bimbang, mungkin ada yang terlibat dengan kuarantin dan sebagainya, maka makluman resmi perlu diberikan kepada guru kelas. Perlu maklumkan pada guru kelas secara resmi melalui surat dan sebagainya lah. Nah, biasanya surat resmi lah ataupun nota resmi pada guru. Jadi itu dikira sebagai makluman resmi. Oke, lain-lain sepanjang pembelajaran dan pengajaran di sekolah, kita tidak mengadakan sebarang aktiviti perhimpunan ataupun aktiviti perkumpulan, tidak ada. Jadi jika ada makluman ataupun maklumat yang perlu disampaikan kepada murid, kita akan sampaikan melalui intercom. Jadi contoh yang tertera di paparan adalah di mana program bacaan Yasin yang dilakukan setiap pagi Jumat melalui intercom.
Jadi perhimpunan pun kemungkinan kita akan lakukan melalui Tokom saja sepanjang penularan pandemik ini. Dan tanda hormat, oke, tanda hormat ini adalah contoh tanda hormat yang perlu kita terapkan dalam kalangan anak ataupun murid sekolah. Jadi kita tidak galakkan mereka bersentuhan dengan mana-mana individu, termasuklah guru ataupun guru kelasnya dan sebagainya. Oke. Etika batuk dan bersin. Oke, ini juga kita harus terapkan pada murid. Kita beritahu mereka tentang cara-cara untuk menjaga etika ketika mereka batuk ataupun bersin. Oke, di sekolah kita ada bilik isolasi ataupun dan untuk SK dan 62 kita telah menyediakan klinik Kelab Dr. Muda ini sebagai bilik isolasi. Jadi di dalam bilik ini kita ada bilik untuk murid perempuan yang sakit, dan kita juga ada katil untuk murid laki yang sakit. Jadi bilik ini sentiasa disanitasi dan alas untuk katil perempuan dan laki itu sentiasa kita ganti dan cuci dan sebagainya. Oke, tujuan isolasi ini adalah diwujudkan untuk mengasingkan murid yang sakit semasa mereka berada di sekolah. Maknanya mungkin pagi itu dia datang sekolah, dia tidak sakit, tapi setelah sejam 2 jam berada di sekolah dia tiba-tiba sakit. Jadi ini adalah tujuan bilik isolasi inilah, mereka akan diantar ke bilik isolasi itu sementara menunggu ibu bapak ataupun penjaga untuk ambil untuk tindakan. Murid yang menunjukkan bacaan suhu yang tinggi, melepasi 39 derajat Celcius ataupun mengalami kecederaan akan terus dirujuk ke hospital, dan jika perlu kita akan menggunakan khidmat ambulan daripada hospital. Dan sepanjang berada di bilik isolasi, murid akan diawasi oleh guru yang bertugas. Jadi kita tidak perlu risau jika murid itu tidak diawasi. Dan bilik isolasi sentiasa dibersihkan, disanitasi oleh pekerja pembersihan setiap hari. Kita juga ada transit area. Transit area ini digunakan oleh murid semasa menunggu giliran untuk masuk kelas. Dan dia biasanya murid tahap 1, yaitu tahun 1, 2, dan 3, di mana PDBC akan bermula pada pukul 12.20. Sebelum 12.20 itu mereka akan dikumpulkan di dewan ini sebelum mereka masuk ke kelas. Jadi tahap 1 ataupun tahap 2, yaitu tahun 4, 5, dan 6 yang akan keluar pada pukul 12.10, mereka keluar saja, dan murid tahap 1 yang berada di transit area ini akan berbaris masuk ke dalam kelas dengan diiringi oleh guru kelas masing-masing. Jadi transit area ini boleh menempatkan lebih kurang 355 orang dalam satu masa, dan jika melebihi murid lebih daripada jumlah sebenar, kita akan tempatkan selebihnya di kantin sekolah. Oke, penggunaan face mask ataupun pelitup muka. Oke, untuk makluman, penggunaan sebarang jenis pelitup muka adalah dibenarkan selagi masih mengekalkan ciri-ciri keselamatan dan keselesaan murid. Dan penggunaan pelitup muka dalam kalangan murid tidak diwajibkan, tetapi amat-amat digalakan. Jadi, hand sanitizer. Hand sanitizer, ibu apa digalakkan untuk membekalkan murid dengan sanitizer. Walau macam manapun, jika tidak mampu ataupun tidak ada sanitizer yang mau dibekalkan kepada murid, kita sediakan juga sanitizer di setiap kelas sepanjang masa. Dari pagi sampai masa pulang tuh, kita sediakan sanitizer supaya murid sentiasa boleh menjaga keselamatan ataupun kebersihan mereka. Jadi itu saja yang saya boleh sampaikan, dan semoga taklimat ini boleh memberikan keyakinan pada ibu bapak tentang bagaimana pihak sekolah
menyediakan SOP untuk menggalakkan ataupun memberikan satu cara untuk mengelakkan penularan COVID dalam kalangan pelajar. Jadi diharapkan uh, penerangan ataupun taklimat tadi boleh memberikan keyakinan kepada ibu bapa bahwa kita di sekolah telah cuba dengan sedaya upaya untuk menjaga anak-anak ataupun murid-murid kita daripada jangkitan. Dan itu saja, dan kita jumpa lagi. Terima kasih.